Ya, assalamualaikum, salam sejahtera, terima kasih kepada anda yang sedang melayan Didik TV KPM. Saya Fizi kat sini menemani anda. Hari ini jauh-jauh saya berjalan, saya bermain alat perkusi bersama-sama dengan seorang cikgu yang sememangnya akan mengajar muzik pada hari ini. Nak tahu apa yang bakal kita belajar? Jom kita berkenalan dengan cikgu kita pada hari ini. Jom. Bersama-sama kita pada hari ini itu Cikgu Fatin. Silakan Cikgu Fatin. Ya Allah. Hai semua murid-murid, minta maaf ya Cikgu lalu. Hari ini seronoknya saya dapat bersama-sama dengan Cikgu Fatin. Cikgu sihat Cikgu? Alhamdulillah sihat. Silakan akan diri dengan kawan-kawan saya yang sedang menonton Didik TV KPM. Hai semua murid-murid, apa khabar? Sihat. Saya Cikgu Fatin Amira binti Ismail dari SK Sungai Peloh. Tak apa-apa, lama dah cikgu mengajar cikgu? Saya dah alhamdulillah 8 tahun mengajar. 8 tahun mengajar. Masih baru lagi lah. Untuk pengetahuan kawan-kawan yang sedang menonton ni, Cikgu Fatin sangat popular dekat YouTube tau. Terima kasih. Cikgu, tadi kan kita dah cuba buat satu kolaborasi, satu kumpulan basking. Tapi macam tak kena lah cikgu. Itulah, itu yang kita kena apa orang kata masuk kelas muzik tu. Masuk kelas muzik. Tapi kalau saya seorang-seorang macam bosan lah cikgu. Kan? Apa kata saya nak panggil kawan-kawan saya? Kawan-kawan saya ni telah pun bersiap sedia dekat Google Meet. Kita bersama-sama dengan kawan-kawan saya dekat Sekolah Kebangsaan Taman Seri Gombak 2. Kita ada SK Bandar Tasik Puteri, kita ada SK Bukit Rahman Putra dan juga kita ada SK Sungai Pencala dan SK Jabi Terengganu. Lambat sikit kawan-kawan. Hai. Ini dia kawan-kawan saya. Woi, segak-segak bersama dengan ibunda dan juga ayah anda tercinta. Ya. Cikgu, jom kita berkenalan dengan kawan-kawan kita cikgu. Okey. Cikgu nak Riley kenalkan diri dulu boleh? Riley, kenalkan diri. Hai. Hai. Hello. Riley, kenalkan diri. Just... Hai, nama saya Riley dari SK Sungai Pencala. Hai, comel kan? Comel. Itu dia Riley daripada SK Sungai Pencala. Okey, yang seterusnya kita nak bersama-sama dengan orang Terengganu ni, cikgu. Mana dia Alif Takif? Alif Takif. Alif Takif. Alif Takif. Alif Takif, kenalkan diri. Kenalkan diri. Alif Takif sebenarnya saya rasa dia daripada Perlis kot. Perlis? Saya rasa lah agak-agaknya. Alif Takif, Alif Takif. Alif, silakan akan diri Alif. Alif. Alif, handsome. Hai, nama saya Alif Taki, sekolah saya SK Jabi, Astag Kedah. Hai, Cikgu Fatin. Hai. Itu dia. Dia kat saya je tau. Saya je. Baik, ni abang busy kat sini, wey. Okey, seriusnya. Kita nak kenal-kenal dengan kawan-kawan dekat SK Bukit Rahman Putra. Kasih Farzana Syazwana. Ya Allah, nama dia sedapnya. Kasih. Kasih, kenalkan diri, Kasih. Hai Kasih. Hai Kasih. Hai. Akhirnya. Sebut juga nama abang kat sini. Okey, seterusnya kita nak bersama dengan Kisha Nur Jasmine daripada SK Bandar Tasik Puteri Selangor. Kisha, Kisha, Kisha. Mana Kisha? Hai Cikgu Fatin, hai Abang Fiz. Nama saya Kisha Nur Jasmine. Cikgu boleh panggil saya Kisha. Kisha. Lagi SK Bandar Tasik Puteri. Saya suka muzik. Wow. Saya tak sabar nak belajar dengan Cikgu Fatin. Yeay! Abang pun suka muzik. Okey. Baik. Yang seterusnya kita nak bersama dengan kawan-kawan dekat SK Taman Seri Gombak 2, Selangor. Kita ada Yusof. Mana ada Yusof? Mana Yusof? Yusof. Hai, Abang Fizi. Hai. Cikgu Fatin. Nama saya Yusof Taman. Saya dari SK Taman Seri Gombak 2. Saya tak sabar nak belajar muzik dengan abang. Yeay! Okey,
kejap lagi kita akan belajar. Okey, dah seorang lagi juga daripada SK Taman Seri Gombak 2. Kita bersama dengan Farhan Ryan Zikri. Pak An, cik. Hai, Cikgu Fatin. Hai, kawan-kawan Cik Rumah. Nama saya Farhan Ryan Zikri dari SK Taman Seri Gombak 2. Awak suka main muzik tak? Saya Farhan. Oh, Farhan. Pilih tahu tak, Farhan ni dia boleh main alat muzik tau. Boleh main alat muzik apa, Farhan? Gitar. Oh, nampak tak? Gitar. Boleh main gitar. Baik, kita dah kenal dengan kawan-kawan kita. Ada 6 orang kesemuanya, cikgu. Betul. Baik, cikgu. Hari ini kita nak belajar apa, cikgu? Okey, untuk anak-anak murid yang dekat rumah dan penonton-penonton ya, okay, hari ini Abang Fizi kita akan belajar memainkan alat perkusi dengan mengikut corak ikon. Corak ikon, cikgu. Nanti kita akan belajar. Selepas itu kita akan memainkan sendiri memainkan alat perkusi dengan corak irama yang kita gubah sendiri. Sangat menarik, cikgu. Baik, nak tahu menarik ke tidak? Kita sabar dulu, kita rehat dulu. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Ya, terima kasih kepada semua yang sedang menonton pendidikan muzik di Didik TV KPM. Ya, bersama-sama dengan saya Fizi dan juga Cikgu Fatin bersama dengan kita pada hari ini. Dan Abang Fizi nak pesan kepada semua yang sedang menonton Didik TV ni, ingat ya, jaga jarak, jaga SOP. Kami dalam studio ni pun menggunakan pelitup separuh muka dan kekal menjaga jarak kita. Dan kita kena selalu menggunakanlah gel pembasmi kuman. Cikgu, sebelum kita mulakan pelajaran kita, cikgu, kita gunakan gel pembasmi kuman, cikgu. Okey, baik. Terima kasih. Itulah dia. Kita harapkan kawan-kawan saya ni dalam keadaan yang baik-baik. Baik, cikgu. Jom cikgu kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Okey, hari ini kita nak belajar menepuk corak ikon. Tapi sebelum tu saya sukalah nak kenalkan dengan beberapa alat perkusi yang memang memang sentiasa ada kat sekolah lah. Okey. First kali saya nak kenalkan tambourine. Adik-adik kat rumah, ini adalah tambourine. Okey, macam mana cara nak main dia? Senang je. Okey, ini cikgu tunjuk je lah. Lepas tu kita ada loceng. Loceng ni, ini adalah kegemaran murid-murid saya. So, ni loceng adik-adik. Kalau nak main dia, kalau ada kat rumah, selepas ni kita nak belajar, kan? Nak main kan? Oh, macam tu? Yes, ataupun macam ni. Bergantung kepada note kita. Yang ni yang orang selalu cakap tekan butang loncen, cikgu. Baik, cikgu. Okey, ini kita ada castanet. Okey. Okey, saya rasa semua murid-murid dah tahu. Cukuplah dua je hari ni saya tekankan. Okey. Dah tiga dah, cikgu. Tiga. Betul tu. Okey. Kita kembali kepada kita punya pembelajaran hari ini. Okey, untuk murid-murid kat rumah, hari ini kita kena berkenalan dengan tiga ikon tau. Okey, ikon yang pertama, cikgu ambil ikon. Yang ini, saya rasa Fizi pun pernah belajar ni. Buah nenas, cikgu. Buah nenas. Buah nenas. Okey. Buah nenas. Okey, adik-adik, kalau nampak buah nenas ni, okey, apa yang adik-adik kena buat adalah tepuk sekali. Okey. Okey, dan sebut ta. Okey, cikgu letak dulu kat sini. Nampak buah nenas? Adik-adik buat ta. Ta. Okey, jom kita cuba buat sama-sama. Cikgu kira 1 2 3 ya. 1 2 3. Ta. Okey, good. Hai kawan-kawan. Adik-adik kat rumah yang tengah Google Meet dengan cikgu tu, sila buat ya, cikgu tengok eh. Abang Fizi pun tengok eh, buat kita buat eh. Okey, yang baik. Kedua, kita ada ikon yang kedua. Ada buah cherry 2 biji. Okey, cikgu. Bunyinya adalah titi. Titi, cikgu. Titi. Bukan titi yang jambatan tu ya, ni titi yang ini. Okey, ni bunyinya adalah titi. Okey, jom kita cuba sama-sama. 1 2 3. Titi. Good, very titi. Good. Yes. Okay. Dan yang terakhir. Okey, adik-adik dekat rumah dan anak-anak murid cikgu, nampak tak tanda ini? Kalau nampak je tanda ini kita kena senyap. Senyap.
Tapi kita tak buat sh. Kita buat macam ni ya. Kita buat sa. Sa. Okey. Jom kita cuba sama-sama. Satu, dua, tiga. Sa. Okey. Okey, one more time. Okay. Satu, dua, tiga. Sa. Okey, good. Tepuk tangan untuk adik-adik. Okey. Okay. Tadi abang nampak Yusuf macam menguap je, Yusuf. Yusuf, saya ambil makan ya, tiba ya. Okey. Okey, tadi kan murid-murid kita dah kenal ikon. Jom kita cuba baca. Ikon-ikon ni cikgu dah kecil-kecilkan dan cikgu susun seperti ini. Agak-agaknya kan adik-adik kat rumah dan Fizi. Tengok yang pertama ada buah nenas, buah nenas, buah nenas, buah nenas. Macam mana ya kita nak baca? Saya rasa cikgu. Tata, tata. Betul. Tapi dia tak ada tata, tata, tak ada. Betul macam mana cikgu? Dia kena macam satu detik yang sama. Oh, tata, tata. Itu cara dia kawan-kawan. Okey. Jom adik-adik cuba sama-sama dengan cikgu dan abang Fizi. Cikgu kira satu, dua, tiga ya. Baik. Satu, dua, tiga. Tata, tata. Okey, good. Yang kedua, buah ceri. Ingat tadi ikonnya titi. Titi. Buah Fizi cuba. Titi, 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 titi. Okey, boleh diterima. Okey. Betul ke cikgu? Okey, okey. Saya bagikan cara membacanya. Tadi ingat tak? Dia laju kan? Titi. Ha, bila titi. Dia ada, bila dia ada banyak, dia akan jadi macam titi, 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 titi. Oh, macam tu cikgu. Okey. Okey. Jumpa sama-sama. Okey. Hafizi lah kira. Okey, satu, dua, tiga. Titi, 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 titi. Ya, betul. Ingat ada 8 kali. 8 kali ya. Sebab ada 2 biji cherry kan? Titi, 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 titi. Okey, one more time. Sekali lagi. One, two, three. Titi, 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 titi. Okey, good. Itu dia. Okey. Titi, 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 titi. Yes, betul. Baik, cikgu. Dan yang terakhir sekali adalah sa. Silence, senyap. Sa. Abang Fizi tunjukkan contohlah, wakilkan cikgu. Baik, cikgu. Sa, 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 sa. Okey, jom kita cuba sama-sama. Sama-sama. Satu, dua, tiga. Sa, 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 sa. Yeay, okey. Okey, sekarang sebabkan Abang Fizi ada kat sini, cikgu nak minta Abang Fizi menekankan metronom. Metronom, cikgu? Ada tadi perkataan metronom. Metronom. Okey. Oh, yang saya nampak metrologi. Okay. Ini kan metronom, cikgu? Ya, betul tu. Okey, adik-adik. Cikgu harap adik-adik boleh dengar muzik dengan jelas. Dengar ya. Dengar cuba tak? Rasa. Dengar tak kawan-kawan? Dengar tak? Kau dengar angguk? Angguk, angguk. Angguk adik-adik. Ha. Okey. Kasih Farha. Angguk tau kalau dengar. Okey, rasa beat dia. Yang dekat rumah pun sama ya, yang sedang menonton. 2 3 4. Angguk. 1 2 3 4. Boleh rasa? 2 3 4. Okey. Kita teruskan je. Baik, cikgu. Kita akan tepuk corak ikon ni daripada atas sampai bawah. Baik, cikgu. Ikut metronom. Metronom. Baik, cikgu. Kita cuba dulu. Baik. Adik-adik tengok ya. Saya dengan Abang Fizi akan cuba. Ha, baik. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Ti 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 ti. Sa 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 sa. Ha. Okey. Okay. One more time. Okey, Abang Fizi akan tunjuk kan. Okey, cara dia. Dengar sama-sama kan, cikgu. Okey. Jadi 1 2 3 4. Ta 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 ti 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 sa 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 sa. Okay, good. Macam lagu lah cikgu. Sedapnya. Okay, kita berhenti dulu. Baik. Kita berhenti dulu. Cikgu. Ha, okay. Baik. Kita nak cubalah anak murid ni. Ha, cuba agak-agak cikgu. Mereka boleh ke? Eh, mestilah boleh cikgu. Tapi saya nak cubalah Abang Fizi dulu. Kita cuba dia. Saya cikgu? Okey, baik, baik. Okey, Abang Fizi. Baik cikgu. Corak irama yang ketiga. Dia macam mana agak-agaknya? Yang ni cikgu? Ha. Okey.
sa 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 sa. Yeah. Bagus. Okey. Kita nak cubalah satu murid, seorang murid. Ha, boleh cikgu. Okey, saya nak cuba murid daripada SK Taman Seri Gombak 2 yang bernama Yusof. Yusof. Jawab soalan cikgu tahu Yusof. Okey. Boleh tak Yusof tepukkan corak ikon untuk buah ceri? Buah ceri. Ha, ingat tak? Macam mana? Cuba tepuk. Ha, okey. Yusof. Boleh Yusof. Boleh. Banyak titi dia. Banyak titi dia tu. Okey, tepuk tangan untuk Yusof. Okey, dekat sini kan Fizi, kita ada buat penilaian. Baik, cikgu. So, bila murid dah kena ikon, titi-titi tu betul lah ikon dia. Cuma, dari segi tempo dia, Yusof kena baiki sikit. Tapi, kita boleh terima, okey? Boleh, untuk cikgu. PBD kita. Dan yang kedua. Saya nak cuba... Siapa cikgu? Saya nak cuba Riley. Okey. Ini dia. Saya nak... Riley bersama dengan ayah dia. Okey. Riley, cuba tepukkan yang buah nanas ni. Cikgu nak buah dengar nanas. Lah. Ingat tak buah nanas ni bunyi dia macam mana? Bagus kan anak murid saya kan? Bagus. Ada ganjaran tak cikgu untuk Riley dengan Yusof? Ya, Riley memang akan ada dapat ganjaran daripada cikgu. Dapat bintang nanti. Okey, lepas tu. Dan Riley sebab dia temponya betul, ikonnya pun betul. Kita boleh bagi markah kat situ lah. Okey, nanti cikgu kemak ya, jangan risau. Baik cikgu. Faham cikgu? Sekarang kita buat latihan sekali lagi. Abang Fizi tekan metronom semula. Metronom. Kalau Abang Fizi nak cuba tambah apa orang kata rhythm kat belakang pun boleh. Tekan start. Mana ni? Boleh tekan start. Start cikgu. Start. Start kat mana cikgu? Start kat mana cikgu? Mana start ni? Okey. Tak apa, kita continue. Pandai. Okey, adik-adik. Boleh cuba-cuba. Cuba menepuk corak ikon ini. Tengok kita buat 1 2 3 ulang. Ulang 2 kali, okey? Ready? Sama-sama, adik-adik bersiap sedia. Ready? Dua. One, two, three, four. Ta, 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 ta. Ti, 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 ti. Sa, sa, sa. Ulang. Ta, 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 ta. Ti, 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 ti. Sa, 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 sa. Yeah, good job. Memang pandai adik-adik semua sebab dah pandai ikut corak irama kat ikon bersama Abang Fizi dan Cikgu Patin. Okey. Cikgu. Kita lajukan sikit. Laju lagi, cikgu. Okey, cari tempo. Laju. Cari tempo. Tempo ya. Yes, pandai Fizi. Ready semua? Jangan laju sangat Fizi, mencungap kita Fizi. One, ready semua berdebrek. Okey, semua ready? Fizi kira Fizi, saya ikut je. Satu, dua. Satu, dua, tiga, empat. Ta, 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 ta. Ti, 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 ti. Sa, sa, ulang balik. Sa, sa, ta, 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 ta. Ti, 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 ti. Sa, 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 sa. Baik, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, selamat kembali menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Abang Fizi dan juga Cikgu Fatin dalam pendidikan muzik. Jom main alat perkusi pada hari ini. Tadi kita dah belajar ta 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 ta. Ti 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 sa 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 sa. Okey, sekarang ni cikgu apa yang bakal kita pelajari pula cikgu? Fizi dan adik-adik dan murid-murid yang sedang gugumit dengan kita. Okey.
Tadi kita dah belajar pencorak ikon. Kita dah buat ni. Dan sebenarnya kita tak perlulah nak macam nenas. Ceri. Ini adalah asas. Baik, kita boleh kreatifkan lagi. Kita buat macam ni. Nampak tak? Cikgu dah susunkan siap-siap. Cikgu susun. Nenas, ceri, silent. Ha, okey. Adik-adik pun boleh buat tau. Dia tak ada kesalahan. Ini kalau Fizi nak tahu, ini adalah kalau dalam pendidikan muzik, kita ada modul kan? Ini adalah modul pengkaryaan. Pengkaryaan. Ini asaslah. Sebelum kita nak tulis cipta lagu, hebat-hebat tu, ini adalah asasnya. Untunglah kawan-kawan hari ini. Dah boleh buat karya sendiri. Berkarya sendiri. Okey. Jom kita cuba baca corak irama ni. Baik, cikgu bagi contoh dulu ya. Okey. Ta, ti, ta. Sa. Itu cara bahasanya. Baik, cikgu. Okey, jom kita cuba sekali lagi. Adik-adik boleh ikut. Okey. Cuba sama-sama ya. Satu. Pilihlah kira fizikal. Yang kat bawah ni, kawan-kawan yang kat bawah ni. Yang ada kat bawah ni. Baik. Boleh, cikgu? Pilihlah kira-kira. Okay. Satu, dua, tiga. Kira. Satu, dua, tiga. Ta, ta, ti, ti, ta, ti, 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 ta, sa. Okey. Cikgu nak ya, anak-anak murid cikgu yang sedang Google Meet, nampakkan tangan anak-anak murid. Baik. Supaya cikgu boleh nampak pergerakan tangan tu. Nak tengok betul ke tidak. Baik. Okey, Abang Fizi. Baik, cikgu. Boleh pasang metronom semula. Metronom, cikgu. Tapi tempo tu boleh adjust lah. Perlahankan, lambatkan sedikit. Lambatkan sikit ke? Tapi dah okey tu tempo dia tu. Okey, cikgu. Okey. Rasa dulu supaya kita tak lari daripada tempo. Okey, tarik nafas. Semua tarik nafas. Rasa tahu, dengar. 1, 2, 3, 4. Laju kan? 1, 2, 3, 4. Kita rasa laju ke tak? 1, 2, 3, 4. Boleh, rasa. 1, 2, 3, 4. Okey, kita cuba. Sama-sama. Kita cuba yang bawah ni. Baik. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ti, ti, ta. Ti, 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 ta, sa. One more time. 1, 2, 3, 4. Ta ta ti ti ta ti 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 ta sa. Boleh ke? Okay. Kita buat slow sikit, boleh tak? Kita perlahankan sikit. Kita lambatkan sedikit tempo. Baik. Okay, nampak? Abang Fizi dia memang cekap keyboard ni. Kita bagi arahan je. Ting ting ting. Baik, cikgu. Okay. Murid-murid, Riley, apa Kisha, cuba rasa ya. Rasa dulu. Serapkan ke dalam pemikiran. Sebab betul saya suruh rasa. Kadang-kadang murid ni dia cenderung untuk lari tempo. Betul, cikgu. Bukan murid-murid je lah. Orang dewasa pun mungkin betul. Juga. Betul. Kadang-kadang pengacara pun lari tempo, cikgu. Termasuk saya juga, cikgu bersama. Baik, cikgu. Baik, cikgu. Okey. Okey, cuba. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ti, ti, ta. Ti, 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 ta, sa. Ayah, cuba sekali. Rasa lagi. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ti, ti, ta. Ti, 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 ta, sa. Good job. Saya rasa kawan-kawan saya semua dah dapat menguasai, cikgu. Okey, good. Kita ke Fizi kena tutup dulu. Ke mana, cikgu? Okey. Terbaiklah, Fizi. Baik, cikgu. Okey. Tadi kan anak-anak murid dan Fizi, kita dah buat ni. Sekarang ni, cikgu nak anak-anak murid yang sedang Google Meet dengan cikgu mencipta sendiri. Terpulanglah. Okey, boleh tulis dekat kertas. Okey, contohlah ya. Nak buat nenas. Cherry, nenas. Ikutlah terpulang. Okey, tapi yang penting kena ada 8. Okey. Okey, adik-adik boleh bersedia? Bersedia. Kita conteng dulu. Sebab sekejap lagi conteng. Cikgu nak cuba seorang demi seorang. Tapi sebelum tu kan Fizi. Ya, cikgu. Saya nak cakap. Memang cakap bukan sekarang ni. Okey, cikgu. Okay. Apa kata cikgu menyanyi, cikgu? Okey. Sebenarnya apa yang kita buat tadi ikon semua tu kita boleh menggunakan alat perkusi. Okey. Tapi saya rasa mungkin ada anak-anak murid ni tak ada alat perkusi kat rumah. So adik-adik boleh mengeluarkan sudu. Sudu, cikgu. Sudu. Ada tak sudu kawan-kawan? Ada tak sudu? Mana sudu, sudu masing-masing? Tunjuk dekat mana cikgu. Mana sudu masing-masing? Tunjuk sudu. Ada yang jerit tu kat dapur. Kat dapur cepat ambil. Okey. Reli dah ada, Yusuf dah ada, Farhan dah ada, Alif dah ada. Akas Kasih dah ada, Kisha pun dah ada. Semua dah ada sudu ni. Okey.
Sementara ada okey, adik-adik boleh letak dulu. Kita cuba dengan sudu nak corak irama ni. Ah, boleh cikgu? Boleh. Okey. Okey, kita bersedia. Kita ketuk sama-sama kita sudu ketuk. Tu ya. Okey. Cara dia, okey, untuk adik-adik yang kat rumah yang sedang menonton. Yeah. Okey, sudu tu awak ambil je belakang dia, awak ketuk. Bila bila tah ketuk. Tah. Sama je konsep tepuk tangan. Semua dah macam nilah. Kita kan. Sudu macam ni, ketuk. Bila sah, bukalah sama je. Okey, okey. Jom kita cuba sama-sama. Fizik kena tekan metronom. Baik, cikgu. Dah, dia tak nak bunyi dah sekarang. Terampung isik. Okey. Okey, dah bunyi dah. Baik, cikgu. Okey. Ready? One, two, tiga, empat. Ta, ta, ti, ti, ta, ti, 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 ta, sa. Okey, sekali lagi. Saya nak cuba ngalap kursi lah. Fizik nak cuba tak? Saya pun nak cuba, cikgu. Fizik sila ambil kiri. Ada tak satu alat perkusi, cikgu? Apa-apa saja. Dosing pun boleh. Merah, cikgu. Saya pakai ni, cikgu. Okey. Ni apa benda ni, cikgu? Ni kayu TikTok, Fizik. Kayu TikTok? Bukan TikTok yang tu yang ni, Fizik. Alat perkusi. Inilah kayu cuba. TikTok. Baik. One, two, three, four. Ta, ta, ti, ti, ta, ti, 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 ta. Fizik, sah tak ada bunyi. Oh, diam cikgu kan? Alamak, maafkan saya. Okey, adik-adik. Sah ingat ya. Sebab apa tahu kita buat masa ni? Sebab tak ada bunyi. Tak ada bunyi. Oh, okey. Okey. Cikgu. One, two, three, four. Ta, ta, ti, ti, ta, ti, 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 ta, sah. Good job. Okey, Fizik. Jom. Baik, cikgu. Kita letak dulu. Okey, adik-adik yang dekat rumah. Cikgu nak cubalah. Tadi cikgu dah kata kita ada buat pengkaryaan. Cikgu minta adik-adik mencipta corak irama ikon sendiri. Baik. Okey. Cikgu nak minta Kisha. Kisha. Baik. Kisha. Oi, Kisha bersama dengan ibunda tercinta. Lawa tudung mak dia. Okey. Kisha, boleh tak Kisha sebutkan ciptaan Kisha, corak ikon? Tapi sebelum tu cikgu nak ambillah kad siap-siap. Cikgu akan letakkan kad. Kalau Kisha sebut nenas ke, cherry ke, silent ke, cikgu akan letaklah. Baik, cikgu. Okey, cuba Kisha sebut apakah note pula? Ikon, ikon yang Kisha nak. Apakah ikon corak irama yang Kisha ingin cipta? Kisha ingin, okey, yang mula-mula apa Kisha? Yang mula-mula apa Kisha? Saya nak nenas. Okey, okay, nenas. Okey, nenas. Okey, nenas. Okey, terus je, terus je. Okay, nenas lagi. Nenas lagi. Okey, kau makan nenas ni. Ada dua nenas. Sabar, sabar. Okey, lagi teruskan. Okay. Ada dua nenas. Ada sa-sa. Okey. Lagi? Lagi? Cherry. Oh, cherry. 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 Oh, cikgu kena cari cherry lah. Okey, cikgu. Mana cherry saya? Sabar ya. Cikgu tengah cari cherry. Cherry. Buah cherry tak ada ni. Okey, cherry. Siapa yang makan cherry, cikgu? Itulah. Okey, cherry. Baik, lepas tu? Satu je cherry. Kedua cherry. Kisah. Lepas cherry. Teruskan, teruskan. Apa dia? Telur? Sa. Okey, okey, okey. Baik. Lagi? Sa. Okey, lagi apa lagi, Isha? Nenas. Nenas. Okey, nasib baik saya ada banyak koleksi nenas kat sini. Dia suka nenas, cikgu. Okey, lagi teruskan. Sebut je. Cikgu akan buat laju-laju. Okey. Lagi? Nenas lagi. Nenas lagi, okey. Okay. Agak-agak nenas sekarang. Agaknya nenas sekarang sekilo berapa ya? Banyak nak kena beli nenas ni. Saya rasa mungkin tengah hari nanti mak ada masa pajari nenas kot. Okey, lagi? Baik, cikgu. Lagi? Sa. Sa, okey. Ini macam mak dia yang bagi jawapan ni kan? Mak dia mungkin guru muzik tu. Saya gurau je ya, Puan. Saya gurau je. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu lagi. Satu lagi, Kisha. Sekali cherry. Oh, cherry. Okey. Okey, good job. Saya boleh terima jawapan ni. Okey, nampak tak anak-anak murid kita kreatif sebenarnya. Ciptaan corak irama yang dilakukan oleh Kisha, kawan-kawan. Tepuk sikit. Kampung, boleh tepuk sama-sama. Okey. Kisha dah cipta. Boleh tak tunjuk dekat cikgu macam mana cara nak tepuk ni?
Cepat Kisha. Ha, cuba Kisha. Okey, kira sama-sama Kisha ya. Cuba. Yeah. Okey, terima kasih Kisha. Apa ganjaran untuk Kisha cikgu? Okey, dekat sini kita buat penilaian. Maksudnya Kisha boleh berkarya sendiri dengan menggunakan corak ikon. Aha. Kat situ ada markah. Boleh kalau ada apa kita boleh tik lah. Tahniah Kisha. Okey, sekarang kita nak cuba dengan adik siapa yang belum lagi ya nak kena ni. Siapa cikgu? Cikgu nak kena adik siapa cikgu? Farhan Ryan. Farhan Ryan. Mana adik Farhan Ryan? Mana dia adik abang Farhan Ryan? Nah, Farhan ni pandai bermain gitar. Mesti dia boleh berkarya kan? Okey, okay, Farhan. Cuba sebutkan corak ikon Farhan yang cikgu minta buat tadi. Nanas. Okey, nanas. Okey, nanas. Okey, saya tengok dulu nanas saya. Okey, nanas memang lagi. Memang sangat popular nanas ni di kalangan kawan-kawan saya sekarang ni. Baik, nanas. Okey, yang seterusnya. Cherry. Oh, cherry. Cherry, cikgu. Cherry. Selalunya budak murid-murid suka cherry. Tapi kali ini dia suka nanas pula. Okey. Lagi? Baik, cikgu. Cherry lagi. Cherry lagi. Cherry lagi. Okey. Cherry, cherry lagi. Lagi-lagi, cikgu. Okey, okay, baik. Lagi? Lepas cherry apa? Nanas. Oh, nanas. Nanas, okey. Okey, jangan tiba-tiba sebut betik ya, dek. Tak ada ya betik kat sini. Okey. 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 Oh, apa salad? Apa nama? Oh, silent. Oh, silent. Agak silent. Jenuh saya nak pergi keluar kejap cari apa silent. Okey, silent. Silent, okey. Okay. Silent, Imo wakil Lisa. Lisa. Okey, satu. Nanas. Okey. Okay. Nanas, cikgu. Maafkan saya. Baik. Macam gigil-gigil ni, ha? Okey, nanas. Okay. Ada lagi dua? Cherry. Cherry, cikgu. Cherry. Cherry. Cherry eh? Nanti kena minta mak belanja air cherry tau. Air cherry cikgu ya. Okey, dan yang terakhir apa dia, Farhan? Sa. Sa. Okey, sa, sa, sa. Okey. Okey. Nampaknya memang hebat-hebatlah adik-adik abang ni. Memang semuanya hebat-hebat. Pandai-pandai semuanya. Okay, ha, nampak sempurna. Okey, Farhan. Memandangkan Farhan dah membuat satu ciptaan corak irama ni, boleh tak Farhan tunjukkan bagaimana bunyinya? Cuba Farhan. Cuba Farhan. Satu, dua, tiga, empat. Ta, ti, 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 ta, sa, ta, ti, ti, sa. Wow. Terbaik. Tepuk kawan-kawan, tepuk. Tepuk kawan-kawan, kasih. Tepukkan untuk Farhan. Yeah. Okey. Okey. Ini yang murid-murid cipta. Saya dah ciptakan siap-siap. Siap-siap ya. Okey. Mungkin Fizi lah. Jadi cikgu hari ni Fizi boleh tak? Saya pula cikgu. Agak-agak Fizi macam mana ya? Tunjukkan anak-anak murid saya macam mana nak baca ni. Macam mana nak baca ni cikgu? Okey. Nak baca ni senang saja cikgu. Yeah. Saya menggunakan kayu TikTok lah cikgu ya. Ya, yeah, betul. Bukan. Itu TikTok. Okey. Okey. Yang tu adalah sa titi sa sa ta titi sa ta. Betul ego? Okey, betul. Okey. Jom adik-adik kita cuba. Baik. Sebab lepas ni kan kita nak buat aktiviti dengan lagu. Dengan lagu cikgu. Dengan lagu. Jadi sebelum tu adik-adik kenalah menguasai corak ikon ini, okey? Baik ego. Cuba sama-sama. Baik. Tonton dululah, tengok dulu ya macam mana abang Fizi dengan cikgu Fatim buat. Okey. Baik ego. 1 2 3 4 ta. Titi sa sa ta titi sa sa. Okey, anak-anak murid cikgu boleh cuba sama-sama. Baik cikgu. Satu, dua, tiga. Ta titi sa sa ta titi sa sa. Okey, Fizi, jom kita cuba je dengan lagu. Baik cikgu. Okey, adik-adik, lagu yang akan cikgu pasangkan sekejap lagi. Okey. Mempunyai ulangan, tapi kita akan menepuk saja corak irama A ini. Okey? Empat kali cikgu ya? Empat kali sampai habis lagu lah. Sampai habis lagu? Okey. Okay. Lagu apa cikgu? Lagu. Jom kita dengar muzik sekarang. Ya. Ready adik-adik kat rumah? Sama-sama. Okey. Titi sa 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 titi sa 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 titi sa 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 titi sa sa sa
titi sa sa ta titi sa sa ta titi sa sa ta titi sa sa. Okey, rehat dulu. Rehat dulu. Hahaha, itu dia. Okey. Okey, kita. Sambung, sambung. Okey. Dengar sendiri ikan kekek. Okey. Kita tepuk balik. Okey. Eva. Ready? Ta titi sa sa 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 ta titi sa sa. Lihat, lihat. Eva. Kita lihat dulu. Kita ada pengulangan sekali lagi ya. Okey, ready? Ya, ya. Ta, titi, sa, sa. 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 Keke, oi! Ikan keke, oi! Ikan keke, oi! Ikan keke, oi! Ikan keke. Okey tak? Kita rehat seketika. Kita kembali selepas, selepas ini. Makan ikan kekek dulu. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, selamat kembali menonton Didik TV KPM dalam pendidikan muzik. Mari belajar perkusi bersama dengan saya Abang Fizi dan juga Cikgu Fatin. Yeah, Fizi, ya, cikgu. Kita dah belajar macam-macam hari ni. Betul, cikgu. Betul, cikgu. Puluh dah kita ni, ha? Betul, cikgu. Okey, kita ada buat kuis untuk murid yang berada di Google Meet sekarang. Baik. Okey, kita teruslah. Eh? Silakan, cikgu. Okey, cikgu akan pasangkan audio dan cikgu akan minta murid untuk teka sama ada A ataupun B ataupun C. Ha. Ha. Boleh, okay. Kita cuba dengan Takif. Takif ada? Takif. Mana boleh Takif? Ha, Takif. Okey, Takif. Dan budak-budak lain pun kena dengar. Okey, cara dia kuis ni adalah okey, Takif kena dengar dulu tau sebab kita nak dapatkan corak ikon dia. Lepas tu Takif kena pilihlah mana satu, okey? A, B ataupun C, Takif ya. Okey, Fizi pun boleh cari jawapan sama-sama. Boleh, okay? Boleh, boleh, boleh. Okey, audio boleh sekarang. Satu, dua, tiga. Audio please. Empat. Surat irama satu. Ha. Sa, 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 sa. Ha. Tadi senang je sebenarnya. Okey, dengar ya, ada bunyi-bunyi. Ta, sa, ta, sa, titi, sa, titi, sa. Okey, Takif, antara A, B dengan C, manakah bunyi yang awak dengar tadi? Ha, nak abang bagi jawapan. A. Betul. Takif, Takif, Takif. Okey, seterusnya saya nak kasih. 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 Okey, kita dengarkan audio sekarang. Baik. Nah, audio 45. Surat irama 2. Sa, sa, sa. Okey, cikgu ulangkan audio tadi. Ta, sa, titi, sa. Ta, sa, titi, sa. Agak-agak yang mana? Saya takkan beritahu jawapan. A, B ataupun C. Okey, mungkin Kasih cuba. Jawapannya apa, Kasih? B. Betul ke tak? Betul ke tak, cikgu? Okey, betul kan, Sif? Yeay! Okey, tanya adik-adik. Nampaknya mereka telah pun menguasai semua surat ikon. Hebat-hebat, cikgu, kawan-kawan saya hari ini, cikgu. Tanya! Tanya! Tanya, cikgu! Okey, baik, cikgu. Nampaknya mereka cemerlang. Okey, yang seterusnya, cikgu? Seterusnya? Seterusnya? Okey, kita nak buat kesimpulan lah hari ini. Kesimpulan, cikgu. Rumusan pada hari ini. Rumusan hari ini. Okey, adik-adik ingat ya. Ikon, kita boleh gunakan apa-apa saja ikon. Yang penting adik-adik tahu
apa bunyinya, satu ke, dua ke, tiga ke, bergantung pada ikon lah, okey? Baik, cikgu. Sebenarnya kan Fizi, ikon Nenas ni untuk adik-adik sekarang ni di tahun tiga. Okey, adik-adik akan jumpa note yang sebenar nanti di tahun empat lah. Tahun tiga pun dah ada mula, tapi baik, kita tak beri penekanan. Oh, so, jadi mereka akan belajar kuava, kocek semua itu. Okey, cikgu nak beritahu ya, sebenarnya ikon Nenas ni adalah mewakili note crochet. Crochet. Oh. Yeah, not crochet. Dan cherry-cherry ni adalah quaver-quaver. Quaver-quaver. Nilai dia adalah 1/2. Dan sa ni, silent tu adalah tanda rehat bagi crochet. Yes, tanda rehat kita. Cikgu, yeah, macam mana dengan prestasi keseluruhan ke-6-6 kawan-kawan saya ni, cikgu? Okey, pada pendapat saya, okey, bila tengok tadi kita bagi je apa tugasan soalan, mereka boleh jawab. Satu, mereka telah pun boleh mengenal ikon dengan betul. Boleh juga memainkan alat perkusi mengikut corak ikon yang diberi. Dan yang ketiga, mereka juga telah pun boleh membuatkan pengkaryaanlah, membuat ciptaan sendiri dan menepuknya dengan alat perkusi. Itulah dia. Syabas kepada semua kawan-kawan. Okey. Seronok tak hari ni adik-adik kan? Ha, cikgu, kalau kawan-kawan saya nak pergi ke sumberku macam mana, cikgu? Okey, adik-adik. Nak dapatkan lebih maklumat lanjut, bolehlah ke sumberku. Di situ ada macam-macam info, ada latihan juga untuk pendidikan muzik. Itulah dia. Terima kasih kepada Cikgu Fatin kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini. Terima kasih kepada Kasih, Alif, Farhan, Yusof, Rili dan juga Kisha kerana sudi bersama-sama dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Fatin pada hari ini. Sebelum kita mengundurkan diri, cikgu, kita buat satu persembahan, cikgu. Kita kan pemuzik jalanan tadi kan? Kita kan pemuzik jalanan, cikgu. Dah habis kelas kan? Sudah habis, cikgu. Dah pandai kan? Betul, cikgu. Apa lagi? Jom kita. Ayuh, cikgu. Ayuh. Okey, saya kena main apa ni, cikgu? Sebab Fizi ni saya nampak cemerlang sangat, ya. Ya, cikgu. Dan apa kata Fizi yang main gitar? Saya main gitar, cikgu. Ha, jemput duduk Fizi. Cikgu main apa? Saya main-main. Okey, saya ambil mikrofon ni lah. Silakan, cikgu. Okey. Okey, ini khas untuk anak-anak murid kita kan? Ha, okay. Betul lah. Betul, cikgu. Okey. Ke depan sikit, cikgu, saya tak nampak. Boleh. Baik, cikgu. Okey. Ini kali pertama ni Abang Fizi main gitar depan TV ni. Ha, okey. Okey. Baik, cikgu. Kita nak main lagu apa ya, Fizi? Kita main lagu cinta, cikgu. Okey, jom. Okey. Baik, terima kasih kepada anda yang sedang menonton. Jaga diri baik-baik. Terimalah lagu daripada Abang Fizi dan juga Cikgu Fatin dengan lagunya Tunjukkan Aku. Ya. Jumpa lagi. Bye-bye. Silakan, cikgu. Silakan. Dari jiwa, lagu dari hati, cerita selama senda dan nyanyi belum ku selami, cinturan terjadi lelah di tubuh badan, apa mungkin tersendu pada sapa bisu, Tuhan tunjuk sesuatu, apa dia yang satu itu, tunjukkan aku apa bisa ku cinta. Jaga kamu, aku dicinta kamu. Atau kamu terlalu indah buat diriku, beda dari diriku, aku pun tak menahu. Soalan tersendu pada staf habis Tuhan tunjuk sesuatu, apa dia?